Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk juga merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada mantan Menteri Sumber Manusia, Saudara Siwa Kumar, atas perkhidmatan dan juga kerja beliau sepanjang satu tahun yang lalu. Dan beliau telah pun mengeluarkan kenyataan menerima keputusan daripada Yang Maha Berhormat Perdana Menteri, dan itu merupakan satu sikap yang terpuji, yang sangat dihargai oleh parti. Dan saya juga ingin merakamkan bahawa untuk Saudara Ram Kapal Singh, beliau secara sukarela memberikan laluan apabila mengetahui bahawa Saudara Gobind akan dilantik sebagai Menteri Penuh. Dan oleh kerana hubungan adik-beradik beliau dengan Saudara Gobind, beliau merasakan bahawa adalah tidak sesuai untuk dua adik-beradik berkhidmat sebagai Menteri dan Timbalan Menteri. Jadi sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Saudara Ram Kapal, walaupun beliau telah banyak menyumbang dan telah banyak melakukan perubahan-perubahan dan membantu Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Azlina dalam rangka beberapa reformasi undang-undang dan juga merangka beberapa rang undang-undang yang baru. Banyak kerja yang telah dilaksanakan sepanjang setahun yang lalu. Tetapi beliau mengambil sikap untuk berkorban untuk mengosongkan jawatannya supaya tidak memberikan ruang kepada pengkritik-pengkritik kepada parti DAP, kononnya kita mengamalkan nepotisme. Jadi tak ada isu nepotisme di sini. Beliau memberikan laluan dari segi kerana Saudara Gobind yang merupakan abangnya dilantik sebagai Menteri Penuh, maka beliau secara sukarela memberikan laluan dan mengosongkan jawatannya. Jadi itu merupakan satu semangat yang saya rasa amat penting, dan parti juga merakamkan penghargaan di atas pengorbanan beliau. Okey, foto. Foto. Belakang.